Welcome back to Lina's Kitchen. Hello friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat bread pudding. Okey, bread pudding. Sudah lupa nama tu. Sebenarnya bila Lina kecil-kecil tu mak saya suka buat puding ni, tapi mak saya cakap kek kukus. So what I say is kek kukus, kukus roti yang segi empat tu, okey, crackers, okey. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe for Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe, okey. And don't forget to like all my videos and share my videos with all your friends. Another things, I got my Facebook account under Lina's Kitchen too, okey. Kalau anda ada masa, pergilah, luanglah sedikit masa, layari webpage saya kat Facebook, okey, Lina's Kitchen je. And then my Insta also under Lina's Kitchen, but most of the videos is in my FB, okey. And another thing, today I open my first TikTok channel for Lina's Kitchen. A bit nervous, I don't know kenapa. Hopefully you all support me, okay? So sekarang jom kita tengok bahan-bahan untuk buat kek kukus biskut segi empat ni, okay? Okay kawan-kawan, bahan-bahan dia simple je. Di sini Lina ambil 2 set roti ni. Satu each ni ada 10 keping, okay? 10 sebab Lina nak buat 2 color. Satu Lina nak mix dengan cocoa powder, another one will be the color yang biasalah, natural macam ni je. So yang bahan-bahan kita perlukan cocoa powder, susu pekat, and then 4 biji telur. So each adunan kita nak masukkan 2 biji telur. Itu je, very easy. So sekarang jom kita tengok. First kita kena rendamkan dulu biskut ni ya. You guys can use your filter water or your pipe water, anything. So yang ni kita punya filter water. Kek ni very easy to do. Yang puding ni, and sure you all will like this. I love this when I was small. Suddenly I got the recipes. Just rendamkan sampai dia jadi lembut sikit. Dan kita kena tapiskan dia punya air ya. Okey, yang lagi satu adunan ni simpan dulu, jangan masukkan air. Takut dia jadi cepat lembut. Cocoa powder Lina nak masukkan 3 tablespoon. Okey, yang susu pekat ni adalah 1/4 cup. Okey, 1/4 cup, consider 60 ml untuk each. Ini 60 ml, untuk ni pun 60 ml. Kalau anda rasa dia tak cukup manis, you can add the condensed milk ya. Egg ni 2 setiap satu. Lina nak use my hand mixture ni ya. Kalau anda nak kisar dalam blender pun tak apa, boleh, no problem. Okey, macam ni. Tidak lembut. Just make dia lembut. That's why kita masuk dalam air, untuk senang kisar. First Lina nak buat normal color ya. Yang lagi satu puding biskut ni kita masuk fruits, you know, fruits and nuts. The one also very nice. Nanti Lina one day Lina buat yang tu. Okey. So sekarang kita pecahkan. Okey, Lina nak masukkan 2 biji telur. Make sure dia punya kulit tak jatuh ya. Dan Lina masukkan susu pekat.
buka tengok ya. Kita kena dipisah sepenuh ya. Pisah halus. Good. Okey, lagi satu. Lina lupa nak cakap. Lina nak masukkan Essence Vanilla. Okey, dalam adunan yang putih ni. It's up to you lah. Yang ni optional saja. Okey. Tu je. So yang adunan ini kita masuk dalam satu bekas ya. Okay. Tengok sini. Dah ready. So yang ini satu type adunan dah ready. Dah tak masuk apa-apa color. Okey kawan-kawan, yang ini another 10 keping roti ya. Okey, dalam adunan ini Lina nak masukkan cocoa powder. Okey, kalau anda tak ada biskut segi 4 ni, you can gantikan dia dengan biskut Mary ya. So cocoa powder ni Lina nak masukkan 3 tablespoon. Dan masukkan 2 biji telur. Kita kisarkan adunan yang kedua ya. Kita buka dan kita make sure whether semua dah cair ke tak. Cair pula. Dah kisar ke tak. Okey. So yang ini kita boleh masukkan dalam satu lagi bekas ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh steamkan adunan ini ya. Okey kawan-kawan, semasa kita nak kisar bahan-bahan yang untuk coklat ni kan. Okey, masa tu make sure you dah buka you punya steamer, semua dah ready ya. So and then Lina dah prepare loyan. Loyan ni Lina sapukan dengan sedikit margarin semua permukaan ni takut dia nanti lekat kan. So kayu boleh pakai loyan yang segi 4 ke, yang bulat ke, no problem. Each adunan ini yang bahagian satu-satu tu you kena masak for 5 minutes. The top layer tu kita kena masak for 10 minutes. So sekarang Lina nak, okay, I punya mother-in-law always tell me, but let's say we want to do kukus, kita kena panaskan dulu tray tu. Remember, we must panaskan. And then lepas kita tray tu dah panas sikit, then kita tuangkan adunan tu dalam, and then we make it layer by layer. Okay. Okay. So yang ni dah panas. Lina masukkan mana coklat dulu ya. Okay, kita masak ni untuk 5 minit.
So yang ini dia punya prosedur akan ulang ya every time. So sampai semua adunan ini habis. Ulang step yang sama. Every yang bawah, every single layer tu 5 minutes. Only the top layer tu kena masak untuk 10 minutes. Okay. Now kita nak buat time lapse. Okay. We see. Okey kawan-kawan, sekarang jom kita tengok hasil kek kukus kita ni ya. Dan tu dia. Tengok lapisan atas dah masak penuh, dah 10 minit ya. Lapisan atas tu kena masak untuk 10 minutes. Other layers all only 5 minutes. Okay. And then untuk lapisan atas, every time bila Lina atas saja, untuk lapisan atas, to get the clear surface macam ni, you guys have to sentiasa lap dia punya wap-wap, air wap dia punya penutup tau. Then only you can get the nice surface. If not, bila air tu tumpah, dia jadi macam-macam bentuk lah kawan-kawan. Jadi Lina harapkan kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. And don't forget to subscribe to my channel and to like this video and share this video with all your friends. Siapa-siapa yang tak ada masa untuk layari I punya YouTube channel, don't worry, you guys can go to my Facebook page at Lin's Kitchen too. Okay, even my Insta also under Lin's Kitchen. And now it's a great news for y'all, I am open new TikTok channel for my cooking. Okay, see y'all every day in my 3 TikTok, Facebook and Insta. Okay, and don't forget my YouTube. Okay. Okay kawan-kawan, so Lina harap kawan-kawan akan jumpakan resepi ni kat rumah. Okay, so saya jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.